Haziq yang sedang meninggalkan kawasan tempat dia berenang pergi ke tebing dan memberitahu keluarganya supaya mengemas kesemua bekalan dan barang yang telah dibawa mereka dan meninggalkan kawasan air terjun itu. Oleh kerana perasaan aneh dan tidak sedap hati, Ibu Haziq pun berkata kepada ayah Haziq dan adik-adiknya untuk berkemas balik. Ayah Haziq cuba bertanya, tetapi Ibu Haziq berkata dia tidak sedap hati dan dia akan menceritakan apa yang dilihatnya sebaik mereka masuk kereta nanti.